Sapu aurat tambung. Tahu ye ni nak suruh ambil ajar dia main latu-latu ni. Bila hati bengi tak kena aku pergi belako. Belako mana main latu-latu ni? Budak-budak tak main. Tak pandai aku ya. Apa ye main muda? Menen nak tempo lah ni. Mana udah ni? Udah aku ni. Di sini patut bunyi latu-latu ketung-ketung. Latu-latu biar ni? Latu iya. Ni? Pamai kan ni? Udah wak. Wak kan? Ayo selu. Gitu? Ya. Tak boleh tak dia. Tak boleh lalu udah kena tengok ya wak. Ni udah wak gini. Ini main latu-latu lah ni. Wak gini. Tu udah wak gini. Apa kan udah wak tak jadi? Udah kena ayo gini. Kena tak boleh sungguh juga ke kena? Tak boleh sungguh darah lalu. Tak boleh gitu. Udah kena ayo selu-selu. Selu-selu. Ya belagak dulu. Lepas tu wak darah. Jadi tu. Kena wak darah gitu? Lepas tu nak suruh dia naik sama tu kan? Ayo darah gitu. Ya siapa esok kat main sekali? Oh Indonesia awak tu. Cik Elah nak cari udah pun tak ada lagi. Apa cari udah? Tahu ya cari udah. Kok Rio lah. Suruh udah gapo-gapo tu. Main latu-latu pun tak boleh. Udah tak takut ke Cik Elah? Takut ke Cik Elah? Takut gapo? Laki ni. Cik Elah bini. Mana boleh takut ke Rio? Udah pula leng hari tu. Sedap buah. Tunggu je. Cik Elah tak duduk. Gitu. Kau udah buah ye. Buah tunggu. Buah ke apa buah? Oh no. Oh, kau cari tadi lagi suruh kita sapu ada bilik ni. Sapu aurat tambung. Tahu ye ni nak suruh ambil ajar dia main latu-latu ni. Bilik hati bengi tak kena aku pergi belako. Cuma aku main latu-latu tak apa banyak ni. Kena kali yo tak ada buah tu. Si ye ku dok kena pula leng aku cak lah. Bahagi yo kedok dia tu. Sesek demo. Nak bahagia kawin ni kedok. Ni hamba nak royak. Gi tempat ni Prabu bahagia. Macam-macam ada. Tentu bini demo bahagia. Dua hingga lima hari bulan ni. Prabu bahagia tunjuk. Nak buat promosi. Pok demo beli bata nak wih harga siai. Harga asam ha. Kalau gak RM99. Lepas tu kalau beli 1000 alah kata boleh hadiah pulau. Bahagia bagi demo. Dia pada ni dah Prabu bahagia. Tunjuk. Jom.